can't forget the day we met. Your eyes are blue, mere piercing through. I can't. Assalamualaikum murid-murid. Apa khabar semua? Okey, hari ini bersama Cikgu Ain dalam subjek Bahasa Melayu tahun 5. Baik, hari ini topik kita ialah unit 2 iaitu kerjasama eratkan hubungan halaman 8. Aktiviti ada dua. Yang pertama, aktiviti pertama ialah membaca dan aktiviti kedua ialah memahami maklumat tersirat untuk memberikan respon. Jadi, murid-murid kena membaca dan memahami maklumat tersirat dan memberikan respon. Baik, murid-murid, cuba lihat halaman 8. Tajuk membaca, kita boleh. Afifi, Kaijun dan Tinesh menyertai perlumbaan basikal antara komuniti kejiranan taman mereka. Sebelum perlumbaan, mereka diberikan taklimat. Cuba lihat kotak kuning di bawah petikan. Kotak kuning sebelah kiri sebelum perlumbaan. Yang pertama, peserta perlu mempunyai kehidupan yang baik. Baik, maaf, bukan kehidupan, kesihatan yang baik. Yang kedua, peserta perlu memakai pakaian yang sesuai dan selamat semasa menunggang basikal. Dan yang ketiga, basikal hendaklah dalam keadaan baik dan sesuai dengan berat badan. Sebelah kanan pula, ketika perlumbaan, peserta perlu melihat dan mematuhi papan tanda, iaitu arah laluan perlumbaan dan tempat berbahaya. Yang kedua, peserta perlu mengamalkan semangat kesukanan. Dan yang ketiga, peserta perlu saling menghormati. Baik, cikgu harap yang cikgu baca tadi jelas. Okey, kita tengok petikan di bawah kotak kuning. Kaijun telah memenangi pertandingan ini. Afifi pula hanya menduduki tempat keempat. Tahniah Kaijun, ucap Afifi. Terima kasih Afifi. Mengapakah kamu lambat Afifi? Tanya Kaijun. Peserta di hadapan saya tidak perasan akan arahan papan tanda. Akhirnya dia terjatuh kerana terlalu laju ketika menuruni bukit. Saya tidak sampai hati hendak meninggalkannya begitu sahaja, jelas Afifi. Apakah tindakan kamu, Afifi? Soal Tanish. Baik, murid-murid, cuba lihat perkataan saya tidak sampai hati hendak meninggalkannya begitu sahaja, jelas Afifi. Okey, murid-murid, maksud saya tidak sampai hati ialah simpati. Saya simpati. Saya kesian. Baiklah, kita tengok tindakan Afifi. Saya telah membantunya agar bangkit semula. Saya juga memberikan kata-kata semangat kepadanya untuk meneruskan perlumbaan ini, jelas Afifi. Kata-kata semangat merujuk kepada dorongan, sokongan, nasihat. Okey, seterusnya kita lihat petikan di bawah. Wah, kami sangat bangga akan semangat setia kawan kamu, Afifi, ucap Kaijun dan Tinesh. Rim tayar basikal kamu kelihatan bengkok. Bahaya untuk kamu tunggang, kata Kaijun. Betul, Kaijun. Kalau begitu, saya akan meminta bantuan ayah saya untuk membawa basikal Afifi pulang dengan kenderaan pancuan empat roda, kata Tinesh.
Terima kasih, Kai Jun. Tinesh, balas Afifi. Okey, cikgu harap murid-murid boleh faham dan baca serta mendengar dengan baik petikan kita boleh yang cikgu Ain bacakan sebentar tadi. Okey, dalam petikan ini terdapat banyak maklumat tersirat dan respon berdasarkan maklumat tersirat yang kita perolehi. Cuba murid-murid lihat contoh di bawah petikan kotak berwarna oren. Cuba lihat maklumat tersirat. Peserta mesti menjaga kesihatan sebelum perlumbaan agar dapat mengekalkan tumpuan yang baik semasa perlumbaan. Tengok kotak sebelah respon, iaitu peserta dapat mengelakkan kemalangan daripada berlaku. Respon ini bermaksud maksud yang tersirat dalam maklumat yang diberikan dalam petikan. Maksudnya dia ada maksud lain yang mudah difahami lagi. Baiklah, cuba kita lihat maklumat tersirat berkenaan peserta perlu memakai pakaian yang sesuai dan selamat semasa menunggang basikal. Okey, apa faedahnya sekiranya peserta perlu memakai pakaian yang sesuai? Maksudnya, sekiranya peserta memakai pakaian yang sesuai, jika berlaku kemalangan, kecederaan yang dialami tidak begitu serius. Sepertinya kita perlu pakai pakaian yang menutup lutut supaya bila jatuh lutut tidak tercedera begitu dalam, begitu teruk. Okey, cikgu bagi satu lagi contoh maklumat tersirat. Basikal hendaklah dalam keadaan baik dan sesuai dengan berat badan. Maksudnya apa? Jika basikal dalam keadaan yang rosak, dia boleh mengundang kemalangan. Dan jika berat badan kita melebihi daripada tanggungan basikal tu, apa yang akan jadi? Ia akan membahayakan peserta dan akan menyebabkan peserta jatuh, basikal boleh patah ke. Baiklah, cikgu harap murid-murid cari maklumat tersirat dalam kotak kuning tu yang dibawa ketika perlumbaan, iaitu yang pertama, peserta perlu melihat dan mematuhi papan tanda. Peserta perlu mengamalkan semangat kesukanan dan peserta perlu saling menghormati. Murid-murid boleh cuba mencari respon untuk ketiga-tiga maklumat yang tersirat dalam petikan tersebut. Forget the day we met. Your eyes so blue, mere present through.